jaring dipasang semalaman, Prena. Kawan empat tadi. Rapat. Dibuka deh, Pren. Lagi, Pren. Seperti apa, Pren? Pakan bakang sengku. Yang tidak mengecewakan, Pren. Pren. Good. Tarik di Pren. Empat. Good. Macam seronok, Pren. Macam bergolong sikit diwat jaring. Tuh, Pren, lah. Dibuka dia, Pren. Telur, Pren. Telur. Stop, Pren. Oh, no. Sepit pun tinggal satu. Senang macam ni, kita buka dulu, Pren. Satu-satu ni pun nak menyepit aja kerja dah. Kita buka dulu. Pas ni kita buka semua tu, Pren. Lepas tu kita pasang semula. Inilah rutin dah, Pren. Angin pun angin ni laut, Pren. Oh, nyepit dah. Ada, Pren. Pasang muka, pasang muka. Dan juga lah kita pasarkan di Pren, hasilnya, tanjungannya. Dengan jiran tetangga. Agak panas sikit, Pren. Thank you.
habis semua nih nanti. Gua akan pasang semula, friend. Buka siku ini pun lama, friend. Terusnya, friend. Buka ketam kita. Buka satu-satu, friend. Kita pasang semula. Angin sikit. Inilah rutin ya, friend. Bangun jaring. Lepaskan ketam di jaring. Pasang semula jaring, friend. Besok turun lagi ke laut. Ke mana? Ada juga rezeki yang kita dapat. Kita bawa balik ke rumah. Semua ni buka ni. Ini pun mahal juga, friend. Jam nah yang hidup tuh banyak, friend. Ya, friend.